Saya nak mulakan kisah seram netizen ini Dari cerita yang dikirim oleh Cruz Tentang pengalaman beliau Yang seram di asrama Saya Cruz Seorang yang beragama Hindu Tetapi terus terang saya nyatakan Bahawa saya seorang atheist Namun Saya menghormati semua agama Pengaruh agama Islam dalam hidup saya amatlah tinggi kerana Semasa di sekolah rendah saya seorang saja pelajar India. Oleh kerana itu tiada kelas moral bagi saya. Saya hanya akan duduk di kelas semasa kelas pendidikan Islam. Jadi bab doa makan, Al-Fatihah alam selepas mati dan banyak lagi ilmu agama Islam ini memang saya tahu. Pengalaman yang aku nak cerita ini adalah semasa aku belajar di sebuah universiti swasta. Aku tinggal di hostel sebab masa buat foundation memang semua student diwajibkan tinggal kat hostel selepas buat pendaftaran aku diberi kunci bilik A40401 nombor bilik aku masa aku masuk bilik ini aku rasa suram aku memang tak ada sebarang kebolehan untuk melihat ke apa tapi cuma bilik ini memang dah obvious suram rasanya In fact, ramai kawan-kawan yang bila datang lepak kat bilik aku dia orang pun cakap benda yang sama. So aku pun dah settle down dalam bilik aku. Satu apartment unit ini ada dua bilik. Ada katil, almari, study table. Ada hall yang besar dan kitchen. Satu bilik mandi dan satu toilet. Sebenarnya dalam hati, aku berharaplah budak Melayu yang jadi housemate. Sebab aku tahu mesti dia akan pagar bilik ini tapi meleset harapan aku semua housemate aku indian di dalam pengalaman-pengalaman aku ni, aku akan selitkan mengenai agama hindu dalam bab-bab mistik ni bukan nak kutuk tapi memang kalau indian ni lebih-lebih lagi gen Y jangan harap lah nak semayang ke apa nak cari yang alim tu memang rare lah pengalaman pertama ini adalah semasa aku kena tindih aku ni bukan jenis yang study-study So lepas lepak kat bilik member lain sampai dalam pukul 1 pagi Baliklah bilik aku nak tidur Malam tu aku rasa tiba-tiba macam tak sedap hati Tapi tak kisah pun Lepas tu terus tidur lah Tiba-tiba Tak tahulah pukul berapa Aku rasa sesak nafas Terasa macam ada benda berat yang menghampak Aku pun try buka mata Walaupun tak jelas tapi aku nampak macam ada satu lembaga hitam berada atas aku Aku tak nampak muka dia Sebab lembaga itu macam hitam sepenuhnya Tak ada rupa Dalam ketakutan itu aku cuba nak panggil rumit aku Tapi suara aku pun tak keluar Aku cuba nak kejutkan dia tapi rasa jauh sangat pula Tangan aku tak sampai nak sentuh dia Tapi yang peliknya katil kita orang memang sebelah-sebelah je Kebiasaannya kalau aku baring pun aku boleh capai di guna tangan aku. Masa kita orang buat lawak semua, pukul-pukul tu memang akan sampai tangan aku. Yang peliknya masa kena tindih itu, rasa macam tangan aku tak sampai. Aku macam dapat rasakan kedua-dua tangan benda itu macam kat atas dada aku. Memang lama sangat aku kena tindih dengan lembaga itu. Sampai aku rasa matilah hari ini. Lepas tu, azan berkumandang barulah aku rasa lega sebab slowly aku rasa berat atas badan aku itu berkurang and then terus tak ada aku bangun duduk atas katil ini pengalaman pertama aku kena tindih so aku pun macam blur dan confuse sejak hari itu aku memang dah rasa ada benda kat rumah kita orang tu pengalaman seterusnya bagi aku memang agak deep lah dalam hostel aku ni, aku macam supplier untuk ubat-ubat. Sebabnya banyak cousin aku ke jenis. So, dia orang bagilah aku supply ubat demam, selesema dan sebagainya. So, kawan-kawan aku pun memang tahu blue box aku tu simpan ubat. Ada satu hari ni, kawan aku Syah dia datang bilik aku nak minta ubat. Tapi aku tak ada. Roommate aku Tiben pun suruhlah Syah ni ambil blue box tu. Sebab Syah tu memang tengah demam gila Lepas aku balik Tiban pun ceritalah yang blue box tu Syah dah ambil So aku pun lepas lepak bilik member aku Pergi bilik Syah yang kat blok lain Jauh sikit je Nak lawat dia dan nak ambil balik box tu Masa aku nak balik tu Dah macam pukul 2 pagi Sebelum aku pulang Syah sempat menegur aku Bro, Hati-hati bro Dah lewat dah ni Eh hati-hati apa pula Kan dekat je blok aku dengan blok kau Tak adalah bro Kan dah lewat You know lah this time Benda-benda macam tu kan aktif Di sinilah aku keluarkan satu statement yang memang aku menyesal Aku pun tak pasti kenapa aku cakap macam tu Dia mampus lah babe Kalau dia berani mari dia jumpa aku Lepas tu aku pun balik bilik aku Aku check phone aku Roommate aku tiba SMS Masa tu tak wujud lagi whatsapp Dia kata housemate aku John minta ubat Sebab dia demam Dan dia cakap dia tak balik bilik malam tu Aku pun pergi ke bilik John Tengok dia tengah tidur So tak nak kacau lah Aku balik bilik aku Tengah main phone Masa tu aku baring pandang dinding Tiba-tiba Bantal ditepuk tepuk dengan kuat Dalam hati aku Aku hanya terfikir sama ada John ataupun Ben So aku pun toleh dan cakap John Tapi tak ada seorang pun kat sana Dan masa yang sama Angin kuat gila dari tingkap Lansir tingkap yang ditutup penuh Diselak hingga ke hujung Bayangkan Lansir itulah tutup penuh Maksudnya sudah ditarik hingga ke hujungnya Tapi lepas angin kuat ini macam ada orang tarik ke hujung yang satu lagi Dan pintu bilik tertutup dengan bunyi yang memang kuat gila Masa ni Dah start rasa cuak yang ekstrim lah Aku terus bangun Buka balik pintu bilik tu So tiba-tiba teringat masa sekolah dulu Masa tu Ustaz Alias tu dia pagar area tu guna garam perbezaan budaya di sini ialah tiada siapa yang memberi tujuh ajar bagaimana menangani isu makhluk halus ini dalam agama Hindu. Mungkin ada tapi mungkin ada orang yang lebih alim saja yang tahu. Perbezaan yang saya lihat dalam agama Islam, hampir semua orang mempunyai basic knowledge dalam hal-hal seperti ini. So apa yang saya buat? Saya ambil garam dari kitchen dan tabur sekeliling entrance bilik saya. Tak baca apa-apa pun Cuma main tabu je garam tu Lepas tu aku pun tidur Tiba-tiba tak tahu dalam pukul berapa Rasa macam ada orang panggil Masa tu aku buka mata Nampak macam ada lembaga hitam Betul-betul di entrance bilik Lembaga hitam sepenuhnya Macam masa kena tindih sebelum ni Lembaga tu macam tengah panggil aku Dengan hanya menggunakan lambayan Cara dia lambai bukan cara yang lembut Tapi macam orang ajak nak bergaduh Aku pun macam jawab lah Siapa ni? Kenapa ni? Lepas tu ini bahagian yang agak scary untuk aku Aku hanya terfikir dalam hati Mungkin itu John kot nak minta ubat Dan tiba-tiba Terus lembaga hitam tu menukar rupanya sebiji macam John Aku hanya bermonolog dalam hati. Tapi benda ini macam dapat kecap apa yang aku fikirkan John ni dalam rumah selalu pakai boxer je Dan dia cover body dengan selimut Lembaga itu sekarang sebiji macam dia Termasuk muka Aku bertanya kepada John Kenapa John? Demam ke? Lembaga itu hanya menunjukkan expression seperti orang yang menggigil Oh sejuk ke? Ada ubat nanti saya bagi Lembaga itu pula macam lambai lagi Lepas tu ajak aku Aku cakap tak boleh ikut Tiba-tiba terasa macam tangan lembaga itu memanjang Dan tarik selimut aku Aku pun mula macam meracau sikit Dan bercakap Jangan, jangan Tiba-tiba John yang sebenar Yang tidur kat bilik sebelah datang ke bilik aku Dan buka lampu Bro, you okay ke? Eh, bukan kau datang nak ambil ubat ke tadi? Tak ada lah bro I nampak dekat bilik you Tak ada pun box So I tidur lah Now I dengar your sound So loud lah bro So that's why I come Lagi satu perkara pelik adalah Selepas pada hujung minggu Hujung minggu memang semua orang akan balik Sebab universiti pun di Kuala Lumpur Dan ramai student-student pun dari Kuala Lumpur So semua akan balik ke rumah masing-masing Masa balik kita orang akan tutup Segala lampu dan kipas Tapi lepas balik Mesti bilik aku ni Lampu dan kipas akan terbuka Banyak sangat kisah seram kat dalam rumah kita orang ni Sampai rasa macam nak keluar saja. Ada member cakap tolonglah tulis mesej yang rumah ini berhantu. So at least budak yang masuk next batch alert sikit.